banyak syarikat kita yang berjaya menskalakan produk dan juga perniagaan mereka itu daripada idea kepada produk, kepada menjadi lebih besar dan lebih untung sehingga mereka bertahan. Ini sebenarnya salah satu tujuan Innovathon ini. Kita nak galakkan lebih ramai, terutamanya yang muda ataupun yang sudah memulakan kerjaya tapi dia yakin dia boleh memulakan syarikat sendiri dengan produk sendiri, dengan harapan apabila kita boleh menambahkan lagi jumlah bakat digital dan tech yang mengambil cabaran untuk menghasilkan produk dan perkhidmatan digital dan tech kepada swasta, kepada orang ramai, peluang untuk kita menambahkan lagi syarikat-syarikat ini akan lebih tinggi. Kepada semua rakyat Malaysia yang inovatif dan kreatif, Innovathon musim kedua kembali lagi. Kami menjemput rakyat Malaysia untuk sertai uji bakat rancangan Innovathon musim kedua. Pemenang Innovathon akan menerima RM100,000 dan juga geran sehingga RM1,000,000 untuk merealisasikan idea mereka. Oh my God! Wow! Terdapat 2 cara untuk menyertai. Kaedah 1. Rekodkan video selama 1 minit yang mempamerkan idea cemerlang anda dan emailkan ke innovathon@astro.com.my sebelum 21 Jun 2024. Kaedah yang kedua, hadiri sesi uji bakat di lokasi dan tarikh berikut. 1 dan 2 Jun 2024 di Universiti Teknologi Malaysia UTM Johor Bahru, Universiti Sains Malaysia USM Pulau Pinang, Universiti Malaysia Terengganu UNT Kuala Terengganu pada 8 dan 9 Jun pula di Universiti Malaysia Sabah, Universiti Malaysia Sarawak Unimas Kampus Sibu dan pada 22, 23 dan 24 Jun pula di Universiti Malaya. Imbas kod QR untuk mendaftar uji bakat secara atas talian. Imbas. Saya bagi masa untuk imbas. Jangan lepaskan peluang ini untuk menjadikan idea inovatif anda menjadi kenyataan. Hantarkan penyertaan anda kepada Innovathon hari ini.